Saya seorang suri rumah tangga dan mempunyai dua orang anak. Rutin harian saya sungguh sibuk. Sebelum saya membeli Kin Double Boiler, tugas memasak saya sungguh rumit. Di mana saya perlu menjaga anak dan dalam masa yang sama saya perlu mengawal api ketika memasak. Tapi dengan Kin Double Boiler, saya hanya perlu meletakkan bahan dan tinggalkannya tanpa pengawasan. Selain daripada itu, saya mempunyai banyak masa dengan anak-anak saya. Saya juga boleh membuat kerja lain, tidak perlu duduk terlalu lama di bahagian dapur. Dan saya boleh meninggalkan Kin Double Boiler tanpa perlu risau kerana kalau tiada air, Kin Double Boiler secara automatiknya akan terpadam. Kin Double Boiler DB601 sangat menyenangkan hidup saya dan menggembirakan kami sekeluarga. Hai, saya seorang customer service. Masa kerja saya membuatkan masa masak saya di rumah sangat terhad. Jadi saya tiada pilihan. Kadang-kadang saya banyak membeli makanan di restoran. Walaupun ia tidak sihat, tapi saya tiada pilihan. Dengan adanya Kin Double Boiler, sangat-sangat menyenangkan hidup saya. Sebab dia ada set timer. Saya hanya perlu letakkan bahan-bahan sebelum keluar bekerja. So tak kisah you nak masak pukul berapa, pukul 4 ke 5 ke. Kalau you balik lambat pun, still boleh makan panas-panas. Dia ada function keep warm. Lagipun dia sihat berbanding kita makan dekat luar. Masak sendiri kan, tak berminyak. Kin Double Boiler DB601 memang menyenangkan hidup saya.